Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita sambung lagi pembelajaran sejarah tingkatan 4 bersama saya Cikgu Taufik Ibrahim. Hari ini masih lagi bab 2 iaitu kebangkitan nasionalisme. Kita akan bincang 2.3 pula iaitu perkembangan nasionalisme di Asia. So di negara India, di negara China, di negara kerajaan Turki Uthmaniyah dan di negara Jepun. So slide kali ini kita akan bincang dahulu perkembangan nasionalisme di India dan di China. Okey. So perkembangan nasionalisme di Asia ini kita akan bincang berkenaan dengan India dan China dari segi apa? Dari segi faktor gerakan nasionalisme, apakah faktor-faktor yang menyebabkan gerakan nasionalisme wujud di negara India dan China selepas itu isu-isu sepanjang gerakan serta tokoh-tokoh yang terlibat sepanjang gerakan nasionalisme serta sedikit sejarah bagaimana tertubuhnya negara India dan negara China daripada awal sampai lah sekarang. Okay so kita pergi dahulu kepada nasionalisme di India. Kita tengok dahulu sejarah sejarah India daripada awal. Sejarah India ini dikatakan bermula pada tamadun awal iaitu Tamadun Indus. So Tamadun Indus ini merupakan tamadun yang paling tua ataupun antara tamadun yang terawal di dunia. Selepas itu pada tahun 3300 sebelum Masihi, sebelum Masihi ini merujuk kepada 3300 sebelum kelahiran Nabi Isa. So Tamadun Veda wujud yang menggunakan agama Hindu sebagai agama rasmi dan mempokokkan agama Hindu pada tamadun ini. Selepas itu pada 550 sebelum Masihi, maknanya 550 tahun sebelum kelahiran Nabi Isa, wujud kerajaan kecil di sekitar India yang kita kenali sebagai Mahajanapada. Selepas itu pada abad ketiga sebelum Masihi, Uh, wujud dinasti Maurya iaitu yang uh, tokoh yang paling hebat dalam dinasti Maurya ni ialah Maharaja Asoka yang berperanan penting dalam penyebaran agama Buddha. Selepas itu abad ketiga Masihi. Okey, maknanya kalau tiga Masihi ni maknanya tiga tahun selepas kelahiran Nabi Isa. Kalau sebelum Masihi sebelum kelahiran Nabi Isa. Kalau abad ke-3 ini ni maknanya 3 tahun selepas kelahiran Nabi Isa. Okey, dinasti Gupta iaitu zaman keemasan India, selepas itu abad ke-10 hingga ke-12 dikuasai oleh Kesultanan Delhi, selepas itu dinasti Mughal iaitu uh, yang meninggalkan kesan ataupun monumen yang uh, tersenarai sebagai tujuh keajaiban dunia iaitu Taj Mahal. Selepas itu pada abad ke-17 hingga abad ke-18 Empayar Maratha, selepas itu mulai abad ke-16 oke okay, orang-orang Eropah datang ke India sebagai pedagang dan bermula pada uh, abad ke-16 inilah orang, orang Eropah mula menguasai tanah-tanah jajahan di India dan pada tahun 1856 Syarikat Hindia Timur Inggeris secara sah ataupun secara total telah menakluk se sebahagian besar negara India. Jadi penentangan nasionalisme di India ni bermula pada tahun 1856 dan ke atas. Okey so kita tengok sikit uh, faktornya apa. Faktor pergerakan nasionalisme di India ni ialah reaksi penduduk tempatan terhadap dasar imperialisme British. Maknanya British jajah India ni daripada tahun 1856 hingga 1857 sehinggalah kepada tahun 1947 So lebih kurang beratus tahun jugalah Okay So pada tahun 1857 Berlaku satu peristiwa yang kita kenali sebagai Peristiwa Dahagi India Iaitu permulaan kebangkitan nasionalisme di India Iaitu uh, peristiwa ini digerakkan oleh Sepoy Iaitu askar upahan British yang berbangsa India Sebagai satu signal uh, Untuk mempertahankan ancaman British Terhadap agama dan kebudayaan Okey so uh, untuk nasrim di India ni ada empat peringkat yang perkembangan yang pertama sekali ialah pada 1858 hingga 1885 terarah kepada uh, lebih kepada sosio agama yang kedua 1885 hingga 1905 terbentuk ataupun lebih kepada nasionalisme liberal. Selepas itu yang ketiga 1905 hingga 1918 bersifat militan dan yang terakhir sekali 1919 hingga 1947 berbentuk satu gerakan yang nasionalisme ini untuk menuju ke arah kemerdekaan, mewujudkan negara India yang merdeka. Okey, so kita bagi satu persatu pada tahun 1858 hingga 1885 iaitu nasionalisme yang berbentuk sosio agama terbentuk dua pertubuhan iaitu Brahmo Samaj dan Arya Samaj. So Samaj ni dalam bahasa kita ialah pertubuhan lah. So Brahmo maknanya pertubuhan Brahmo dengan pertubuhan Arya. Okey, tubuhan uh, Brahmo Samaj ni ni lah logo nya dan pengasasnya ialah Raja Ram Mohan Roy. Okey, inilah Arya Samaj logonya dan pengasasnya ialah Dayanan Saraswati seorang suami. So, menggiatkan rasa kecintaan kepada budaya tempatan kesan daripada pengaruh budaya barat. Maknanya apabila Eropah datang menjajah uh, India, jadi bawa sekali dengan pengaruh budaya-budaya barat ni, jadi merekalah yang menggiatkan rasa kecintaan kepada budaya tempatan. So nak elakkan daripada terpengaruh dengan pengaruh budaya barat. Okey, selepas itu 1885 hingga 1905 nasionalisme liberal. Maknanya apabila penghujung abad ke-19 perkembangan pendidikan barat membawa kepada kemunculan golongan intelektual. Maknanya ramai penduduk tempatan yang belajar daripada luar negara datang balik ke India so dia ada idea-idea daripada luar okey dan uh, mewujudkan golongan-golongan intelektual ataupun terpelajar. Jadi mereka memulakan gerakan nasionalisme ini dengan lebih tersusun dan sistematik dengan menubuhkan pertubuhan politik untuk menyuarakan pandangan mereka. Jadi tertubuhlah yang pertama sekali Kongres Kebangsaan India ataupun Indian National Congress pada tahun 1885. So ini merupakan persidangan pertama mereka dan satu lagi ialah pertubuhan Liga Muslim. Okey, parti politik Liga Muslim pada tahun 1906. Jadi inilah persidangan kali pertama mereka. Untuk pengetahuan tahun awak masa ni India tak ada lagi uh, pembahagian dengan Pakistan. India ni besar. Okey, nanti saya akan ceritalah macam mana sejarahnya. Seterusnya pada tahun 1905 hingga 1918 bersifat militan, okay, pada awal abad ke-20 muncul gerakan yang bersifat keras yang diketuai oleh nasionalis uh, radikal seperti Balgan Gadar, Tilak dan Bipin Chandrapal. So ini ialah orangnya Balgan, Balgan Tilak serta Bipin Chandrapal. So ini ialah pertemuan mereka berdua jadi fokus mereka menggerakkan semangat penentangan secara militan terhadap British secara keras secara radikal. So sebab apa? Okey, macam mana caranya? Rancangan pemulawan dia orang uh, pulau okey terhadap segala yang berkaitan dengan British uh, dengan uh, tujuan untuk melemahkan sistem ekonomi dan pemerintahan British. Nasionalis mendapat semangat untuk menentang British kesan daripada perjuangan Jepun yang berjaya mengalahkan Rusia pada tahun 1905. Jadi mereka rasa semangat sebab apa pertama kalinya kuasa Asia yang pertama mengalahkan Eropah iaitu Jepun pada tahun 1905. Jadi dia orang rasa semangat so dia orang nak menentang secara radikal. Okey nak berperang. Okey. Jadi uh, peperangan Jepun dengan Asia, uh, Rusia ni berlaku pada 8 Februari 1904 hingga 5 September 1905. Memang dahsyat peperangan ni. Peperangan pertama antara Timur dan Eropah tapi dimenangi oleh Timur. Okey jadi antara kata-kata Uh, Panglima Perang Rusia Small Japan Geisha Slay Russia Giant Bear With the Fan of Discipline and Spirit Maknanya nak lah Rusia ni. Jadi Rusia ni ibarat uh, beruang yang besar tapi dapat dikalahkan dengan geisha-geisha ni ialah perempuan pada zaman Jepun. Uh, tapi Jepun ni hebatnya uh, dalam peperangan ni disiplin dan semangat juang yang tinggi yang menyebabkan mereka menang dalam peperangan ni. Jadi uh, daripada sinilah nasionalisme ataupun nasionalis iradikal di India ni dapat semangat. Okey, so pada tahun 1919 sehingga 1947 gerakan nasionalisme ini terarah kepada menuju kemerdekaan iaitu selepas tamat Perang Dunia Pertama, Kongres Kebangsaan India memperlihat dasar yang tidak bekerjasama dengan British okey dengan cara diterajui oleh Mahatma Gandhi yang menjadikan Uh, satya graha sebagai pegangan menggerakkan nasionalisme di India apa itu satya graha satya graha ini ialah berpegang teguh kepada kemenaran ataupun perjuangan yang tanpa keganasan bukan secara militan tadi so secara uh, macam secara uh, orang panggil apa mogok Okay, tidak bergaisan dengan british protes so tak adalah uh, kita nak menentang secara militan dan sebagainya protes macam biasa mogok okey demo okey alright jadi dipelopori oleh Mahatma Gandhi ini ialah Mahatma Gandhi Okey ini contoh perhimpunan yang diadakan a uh, teguh kepada satyagraha maknanya dia orang berhimpun saja buat protes mogok lapar dan sebagainya. Okey selepas itu pada selepas perang dunia kedua uh, Kongres Kebangsaan India dan Liga Muslim membentuk jawatan kuasa khas okey untuk merangka rancangan pembahagian India iaitu antara India dan Pakistan. So pada waktu ini India ni besar. Okey contoh gambar rajah di bawah ni okey di sebelah kiri ni ialah British India besar jajahan takluk British India ini masa ni tak ada lagi Pakistan tak ada lagi Burma dan sebagainya kita panggil sebagai jajahan British India ok pada tahun 1945 so British India ni dalam tu ada negara India ada negara Pakistan ada negara Burma ataupun Myanmar sekarang ni jadi pada tahun 1935 Burma dipisahkan daripada India dan mendapat kemerdekaan pada tahun 1948 dan pada tahun akhirnya okay, ni ialah Burma pada tahun 1947 India dan Pakistan dipisahkan So terbentuklah Pakistan uh, Utara dan Pakistan Barat. Okey dan India di tengahnya. So daripada British India jadilah negara-negara yang ada sekarang ni. Alright. So ni ialah India dan Pakistan. Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, 14 Ogos 1947 apabila Pakistan diumumkan sebagai negara yang merdeka. Sony ialah bendera negara Pakistan sama lebih kurang macam Liga Muslim yang mereka tubuhkan dan menjadikan Muhammad Ali Jinnah sebagai uh, governor general Pakistan. Maknanya uh, yang mengetuai Liga Muslim pada waktu dulu, so dilantik sebagai governor general Pakistan. Okey, seterusnya sehari selepas itu pada tahun 15 pada 15 Ogos 1947, sehari selepas Pakistan umumkan kemerdekaan, India pula mengisytiharkan kemerdekaan. Okey, ini negara India dan dipimpin oleh Jawaharlal Nehru yang merupakan Perdana Menteri pertama India. Okey, habis sebab India, kita masuk pula kepada nasionalisme di China. Okay, kita pergi kepada sejarah China sedikit. So, sejarah China ni sangat panjang, sangat rumit dan sangat kompleks kerana ramai raja-raja dan dinasti yang terlibat. Kita ringkaskan sahaja. So, uh, tamadun China ini, tamadun awal juga merupakan antara tamadun terawal di dunia yang telah dijumpai pada zaman gangsa lagi. Selepas itu, pada 2000, 2100 sebelum Masihi hingga 1600 sebelum Masihi, ada kerajaan-kerajaan kuno yang dipanggil sebagai dinasti Xia. Selepas itu, 1600 sebelum Masihi hingga 1046 sebelum Masihi dinasti Di Shang. Selepas itu akhir 256 sebelum Masihi Ada Dinasti Zhou Selepas itu 260 hingga 210 sebelum Masihi Bermulalah Empayar China Iaitu uh, Maharaja Qin Shi Huang Ataupun kita panggil Dinasti Qin Yang mengumpulkan atau menyatukan Kerajaan-kerajaan China yang kecil-kecil ni Dinasti-dinasti lain Menjadi satu Empayar yang besar Yang kita panggil sebagai Empayar China Dan menjadikan uh, atau menggelarkan dirinya sebagai Maharaja raja Cina yang pertama. Okey, selepas itu 202 sebelum Masihi, Dinasti Han yang kita panggil sebagai uh, zaman kemakmuran China. Selepas itu Dinasti Jin pada 278 Masihi. Selepas itu uh, orang Mongol datang menjajah jadi Dinasti Yuan pada tahun 1260. Selepas itu 1644 hingga 1911 yang uh, kita panggil sebagai dinasti yang terakhir. Okey di China iaitu dinasti Qing ataupun Manchu yang di oh, cakap apa last kali lah the last emperor of China ni dinasti king yang uh, asalnya daripada golongan-golongan orang Manchuria dan pada tahun 1911 betul-betul terbentuklah Republic China sehingga sekarang so selepas uh, 1911 ni tak ada dah Maharaja China so dinasti king itulah merupakan Maharaja China yang terakhir Okey, kita tengok pula kepada nasionalisme di China faktornya untuk mengukuhkan peradaban China dalam kalangan orang China daripada ancaman penguasaan politik dan ekonomi oleh kuasa asing Okey, nasionalisme China bermula dengan penentangan terhadap dinasti Manchu. Pada awalnya, nasionalisme di China ni bukan nak tentang penjajah lagi, bukan nak menentang barat tapi nak menentang dinasti king menentang maharaja king pada waktu itu iaitu dinasti manchu okey yang telah bertapak di China daripada tahun 1644 hingga 1911 hampir 300 tahun okey sebab apa sebab okey ni ialah dinasti king okey ni ialah maharaja China yang terakhir muda lagi so itulah warna kuning tu kekuasaan dinasti king sangat besar okey so ni ialah pengasas kepada dinasti king ya pada tahun 1644 okey kenapa kenapa uh, orang China nak menentang dinasti dinasti King ni ataupun dinasti Manchu ni kerana kelemahan pemerintahannya dianggap sebagai orang luar kerana kebanyakan orang Cina ni datangnya daripada orang Han. Selepas itu uh, bila dianggap sebagai orang luar jadi penduduk uh, Cina ni mengatakan bahawa hilang mandat untuk mentadbir dia orang lah. Okey selepas itu masyarakat Cina juga turut kehilangan kepercayaan terhadap dinasti Manchu yang gagal menghalang kemasukan pengaruh barat. Contohnya saya bagi satu contoh peristiwa yang kita panggil sebagai perang candu yang berlaku pada tahun 1839 hingga 1842. Perang candu ni ada dua, kita bincang perang candu yang pertama dahulu. So, aa, macam mana peristiwanya? Pada waktu itu pedagang Inggeris membawa masuk candu secara besar-besaran ke China tanpa membayar cukai. Jadi pegawai kerajaan China pun dapat tahu jadi kerajaan dia pun membuang candu uh, tersebut yang banyak itu yang bernilai 9 juta dolar ke laut jadi kerajaan British marah oh ah, sorry bukan kerajaan pedagang British sangat marah jadi perang telah meletus dan China pun kalah. So disebabkan kalah tersebut hasil kekalahan tersebut pengaruh barat semakin kuat di China dan kedaulatan China pun terjejas. Okey jadi ekonomi pun rosak, candu pun banyak masuk. Jadi bermulalah era penjajahan barat terhadap china bermulalah uh, daripada perang candu tersebut. Jadi uh, rakyat tempatan china sangat marahlah kepada dinasti manchu ni kerana tak berjaya menghalang pengaruh barat masuk. Okey, jadi dinasti dinasti manchu pun semakin merosot. Okey, so inilah gambar peperangan perang candu yang menunjukkan bahawa uh, uh, masyarakat china atau tentera china dinasti manchu kalah kepada Inggeris pada waktu tersebut. Okey. Jadi... Gerakan Nasionalisme, Nasionalisme pun seterusnya bercorak anti-barat. Kerana sejak Perang Candu itu... Barat telah mula kontrol ekonomi... Dan kontrol politik di negara China. Jadi gerakan Nasionalisme ni bertukar corak... Jadi anti-barat pula. Kerana menentang capa tangan kuasa barat di British. Okey. Jadi... Tokoh yang mempelopori gerakan Kebangkitan Rakyat di China ialah Dr Sun Yat-sen. Sun so, ialah Dr Sun Yat-sen. Jadi beliaulah mengemukakan tiga prinsip rakyat Sun Min Cui okay, sebagai ideologi perjuangan iaitu yang pertama sekali nasionalisme, yang kedua demokrasi dan yang ketiga ialah kebajikan sosial. Jadi ketiga-tiga prinsip asas ini menjadi asas perjuangan gerakan revolusi China pada tahun 1911. Jadi sebab daripada revolusi China ini mereka telah berjaya menumbangkan pemerintahan dinasti Manchu iaitu dinasti Qing tadi dan membentuk pemerintahan republik di China sehinggalah sekarang So, tak ada dah pemerintahan beraja ataupun maharaja, pemerintahan dinasti di China selepas 1911. Okay, jadi, maharaja yang terakhir daripada dinasti King itu telah ditangkap dan dihantar ke Jepun sementara. Jadi, buang negeri lah. Ha, jadi, macam dah jadi rakyat biasa dah ha, hilang. Jadi, dah hilang maharaja-maharaja China, jadi republik. China pula. Jadi setakat tu saja boleh cuba jawab soalan yang saya sediakan di bawah ini. Okey pergi saja uh, di link di video ada soalan di situ. So jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Jangan lupa untuk like page Facebook saya. Okey jadi untuk uh, pembelajaran seterusnya kita akan sambung lagi perkembangan nasionalisme di Asia dua sahaja lagi negara. Kita dah belajar India, kita dah belajar India. Seterusnya kita akan belajar perkembangan nasionalisme di kerajaan Turki Uthmaniyah di Mesir dan yang kedua ialah uh, perkembangan nasionalisme di Jepun. Jadi assalamualaikum dan selamat sejahtera.